Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan LG yang mempatenkan telefon dengan 16 kamera utama. Peranti dengan kamera seakan mata lalat ini, ia boleh mengambil gambar dari pelbagai arah secara serentak. Sudut pandangan gambar boleh diubah selepas gambar diambil dan pengguna boleh memilih gambar terbaik untuk digunakan. Terdapat juga sebuah cermin pada bahagian belakang bagi memudahkan proses mengambil suah foto. Viber kini menyokong sehingga 1 bilion pengguna pada sesuatu permesejan berkumpulan. Dengan had yang baru ini, Viber telah menambah baik panel pengurusan dan pentadbir selain turut membawakan sokongan menjana pendapatan terus melalui perkhidmatan berkenaan. Ciri baru ini akan diperkenalkan secara berperingkat bermula semalam. Seterusnya, Apple Malaysia kini mula menawarkan iPad Pro generasi baru untuk pengguna tempatan. Ia hadir dengan pilihan skrin 11 inci dan 12.9 inci, rekaan bingkai nipis dengan skrin menyeluruh, setoran sehingga 1TB, pengesahan Face ID selain menawarkan sokongan pengecasan wayar untuk Apple Pencil yang dihubungkan secara magnetik. Ia turut tampil dengan sokongan pengecasan dan sambungan berasaskan USB-C, sekaligus membolehkan pengguna untuk menghubungkan peranti ini terus ke aksesori lain. Ia ditawarkan pada harga bermula RM3,499 untuk versi 11 inci dan RM4,349 untuk versi 12 inci. Selangor adalah negeri peneraju utama arena e-sukan dengan penganjuran Selangor Cyber Games sejak 2014. Kini kerajaan negeri Selangor memperuntukkan sejumlah RM400,000 untuk pembangunan dan penganjuran e-sukan negeri itu melalui Belanjawan 2019. Mereka juga turut menyasarkan peruntukan sebanyak RM1 juta daripada Kerajaan Persekutuan bagi melonjakkan lagi arena berkenaan. Pengumuman ini selari dengan hasrat Kerajaan Persekutuan yang ingin memperkembangkan e-sukan dan mengumumkan peruntukan sebanyak RM10 juta untuk pembangunan permainan video melalui MDEC. Akhir sekali, SKMM mengumumkan yang mana mereka kini membuka panggilan untuk menyertai ujian rangkaian 5G di Malaysia. Pengumuman ini selari dengan kenyataan mereka sebelum ini yang memilih Putrajaya dan Cyberjaya untuk melakukan ujian rangkaian 5G. Ujian ini akan dilakukan bermula November 2018 ini sehingga 31 Oktober 2019. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.